lang ginagmaid eh, ha? Sa tanatan na magpupuan sa kumanta. Sige lang, huwag may tao doon eh. Ito kalot. Kalot, diya kalot. Diya, kung picturean ka. Okay, diya kalot ah. Tanawa, dito dito. Ito himo on o. Doon. Doon. Doon, oh my God. Motor run it eh? Yung lot patok suni mo sa mo yung si ang diri sa abo sa te kanina ay street indoor na rin. Thank you.
na mga interesante pa. Ocean courtyard ay tawag ko. Japanese restaurant. Dito na po sa mukha ko, pero mga mga sila. Sasakay yung sushi, leader rin na na eh. Ano? Ayos kaya ni Dere ate. Ano? Uy! Prestige. Uy! Saan ang Prestige Mega Matagak ka, matagak mo. Naman, mate? Ayun ako, pag-unara mo, akas na may, wala. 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 Diri ka, naay landong, oh. Diri ati, nindot. Thank you.
Okay na? Okay na? Ding ding. Dire ate oh. Dire ate. Indot siya, kay marag na siya vacant sa ilawang. Ini man ta na ngaon kato na kay glalis ka kanon. Kada na mga onay na ko. Oh my God, yes! No. No? No available seat for now? Isa yung full already. Full already, ha? Yeah. Okay. Okay. Sige, tama. For me. Kita nak kena pergi dari kita nak kena ada. Kita nak kena pergi dari kita nak kena ada. Kita nak kena pergi dari kita nak kena ada. Kita nak kena pergi dari kita nak kena ada. Kita nak kena pergi dari kita nak kena ada. Kita nak kena pergi dari kita nak kena ada. Kita nak kena pergi dari kita nak kena ada. Kita nak kena pergi dari kita nak kena ada. Kita nak kena pergi dari kita nak kena ada. Kita nak kena pergi dari kita nak kena ada. Kita nak kena pergi dari kita nak kena ada. Kita nak kena pergi dari kita nak kena ada. Kita nak kena pergi dari kita nak kena ada. Kita nak kena pergi dari kita nak kena ada. Kita nak kena pergi dari kita nak kena ada. Kita nak kena pergi dari kita nak kena ada. Kita nak kena pergi dari kita nak kena ada. Kita nak kena pergi dari kita nak kena ada.
how to get hot water? You have to push. Press, right? But very hard. Umusog ka? Oo. Oh. Nana, basta mo po noon. Pala puno, simulay tubig. Hey, Lagini! Every single tayo. Dili, Jojo, sige lang po. Sige, siyang may mong red. Kasi red. I'm ready. I'm before the storm. I'm ready. I don't even shout. I don't raise my voice.